Okey, saya Amka Abdullah dan ini Cik Fauzan, Fifi. Kami daripada Keluang. Kami ucapkan selamat Hari Raya. Maaf saya batin di mana saja anda berada. Peace, yo. Saya Razif bin Agus Salim mengucapkan selamat Hari Raya kepada kaum muslimin dan muslimat seluruh Malaysia dan seluruh negara. Kalau ada maaf silap dan maaf harap silap harap dimaaf. Hari Raya. Selamat Hari Raya. Okey, selamat Hari Raya kepada semua warga Johor terutamanya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan kepada seluruh penduduk Keluang yang beragama Islam, selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Daripada Kampung Paya Taman Indah Jaya Keluang, mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin kepada semua pelanggan, peniaga dan seluruh yang berada di dalam daerah Keluang. Saya ucapkan selamat Hari Raya kepada keluarga saya di kampung. Kampung saya Labis dan yang menali saya. Okay, assalamualaikum. Saya Helmi bin Ibrahim daripada Feldanita mengucapkan selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin, dan kepada semua family-family support JDT. Okay, assalamualaikum. Selamat Hari Raya. Saya daripada Color United ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua daripada Bazar Ramadan Keluang. Selamat Hari Raya, maaf Zahir Batin. Nama saya Alismi bin Yaakob, ingin mengucapkan selamat Hari Raya, maaf Zahir dan Batin kepada semua umat Islam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Saya Abdullah bin Tamin, majikan gunting rambut Seri Dewa Keluang, dan juga anak saya, mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri ke seluruh rakan-rakan sahabat andai yang mengenali diri saya dan juga kepada customer-customer saya dengan ucapan selamat Hari Raya, maaf lahir dan batin. Terima kasih. Assalamualaikum. Saya warga teksi daerah Keluang, kereta sewa daerah Keluang, ingin mengucapkan selamat Hari Raya, maaf Zahir Batin kepada semua pemandu kereta sewa Malaysia. Dan itu saya memang kesempatan juga kepada keluarga saya serta sedara mara yang mengenali saya. Selamat Hari Raya, maaf Zahir dan Batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Khalid bin Muhammad Amin, berasal daripada Keluang. Saya mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada penduduk-penduduk daerah Keluang dan kepada muslimin muslimat yang beragama Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.